Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum ni saya ada kongsikan macam mana anda boleh jadi tech YouTuber, dan apa yang saya boleh bagi tahu kepada anda, jadi tech YouTuber ni memang lazat habislah. Anda dapat test produk baru. Kadang-kadang produk tu anda dapat, ataupun kadang-kadang anda akan dapat bayaran dengan video yang anda buat tu. Dan saya jadi tech YouTuber ni dari tahun 2017, 18, 19, 20. Saya dah review banyak produk. Dari sekecil-kecil pendrive tu sampailah sebesar-besar desktop PC. Mobile pun memang saya ada buat. Samsung Note 10 Plus saya ada buat, dan Sony XZ1 yang ada dekat tepi saya ni pun saya ada buat jugalah. Dan sepanjang saya jadi tech YouTuber ni, saya dapati ada perbezaan yang sangat jelas antara syarikat-syarikat komputer dengan syarikat-syarikat smartphone. Hingga kan ada syarikat yang marah saya disebabkan saya buat satu review yang jujur lah. Dalam video kali ini, anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Saya nak kongsikan pengalaman peribadi saya dimarah oleh satu company ni. Tapi sebelum tu, jangan lupa untuk tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada di tepi dia. Jom! First kali, sebelum saya kongsikan pengalaman peribadi saya dimarah oleh satu brand besar ni, saya nak buat satu disclaimer. Saya nak bagi tahu yang tak banyak video yang saya buat tu dibayar. Kadang-kadang saya dapat produk tu di loan sahaja. Kadang-kadang saya beli sendiri produk tu dan buat review kepada anda. Lepas habis review, saya jual balik produk tu lah. Dan saya antara YouTuber yang low baller, yang harga dia agak murah lah. Saya akan letak satu harga paling tinggi pun maybe RM2,000 Malaysia sahaja. Sebab saya punya YouTube ni sebenarnya bukanlah main income saya. Ada sesetengah YouTuber memang dia punya main income datang dari review produk. Tapi untuk saya ini ialah second income, ataupun saya lebih suka panggil dia sebagai duit pampers anak lah. Duit bonus saja untuk saya lah. So, saya punya payment, kalau orang nak bayar pun saya berterima kasih. Kalau orang tak nak bayar, dia bagi produk saya pun berterima kasih juga. Let's say dia tak nak bayar, dia bagi produk dan dia ambil balik produk tu, bagi saya pun okey. Kalau saya ada masa lapang, saya tak ada masalah. Saya boleh buat untuk dia sebab saya akan dapat konten dari produk yang dia hantar kepada saya ni lah. But memang ada YouTuber yang berkeras, mereka nak payment yang mereka tetapkan. Macam saya bagi tahu kepada anda yang saya bukanlah main income, dan bagi mereka mungkin mereka punya main income, so mereka berkeras untuk dapatkan payment yang selayaknya lah. Itu bukan isu yang besar bagi saya lah. Cuma berbalik pada topik kita, saya nak kongsikan yang brand komputer ni, kebanyakan dia macam Asus ke, Acer ke, kebanyakan brand-brand komputer ni mereka profesional. Maksud profesional ialah mereka hantar barang kepada saya untuk saya review. Kadang-kadang mereka ada bayar saya untuk saya buat review tu, tapi bila saya test produk mereka, ada sedikit masalah dengan produk mereka, saya bincang dengan mereka, adakah perlu untuk saya highlight benda ni dekat audience saya. Mereka profesional, mereka bagi tahu kepada saya, yes, tolong highlight benda tu kepada audience mereka dan audience saya, dan mereka akan buat penambahbaikan untuk produk seterusnya lah. But kalau teruk sangat, of course saya pun tak akan buat video sebab saya tahu yang saya akan ganggu periuk nasi mereka lah. But kita tak boleh nafikan yang memang ada mana-mana produk sekalipun, walaupun kita kata flagship ke, produk yang power ke, dia mesti ada sedikit kecacatan. Dia tak ada produk yang sempurna atas muka bumi ni. That's why untuk brand-brand komputer, bagi mereka ini ialah satu feedback yang positif. Sebab mereka hantar produk mereka kepada reviewer, bukan advertiser. Mereka tak hantar produk ni untuk saya iklankan. Belilah produk ni sangat bagus, produk ni okey, macam ni, macam ni, macam ni. Tak, mereka hantar untuk reviewer check sama ada produk ni bagus ataupun tak. Kalau bagus, recommend kepada audience. Kalau tak bagus, bagi balik kepada mereka, ataupun cerita juga kepada audience. Tak ada masalah. Cuma masalah berlaku bila mana saya dapat sponsor dari brand smartphone. Saya tak nak bagi tahu brand smartphone yang mana, tapi video tu ialah video comparison antara smartphone A dengan smartphone B. So, bila kita tengok, bila saya dapat produk tu, saya study lah antara brand smartphone A dengan brand smartphone B, yang mana okey lagi. Bila saya list down, saya keluarkan dia punya kebaikan, kelebihan dan juga kelemahan, saya dapati yang memang ada kekurangan dekat produk mereka. Sebenarnya perkara yang biasa, perkara yang standard sebenarnya. Mana-mana produk memang ada kelebihan dan memang ada kekurangan. Kecuali Pocophone. Baik beli Poco, ground. So,
kekurangan tu saya mesti highlight sebab dia ada dua sebab lah. Yang pertama, sebab memang kekurangan tu kita perlu bagi tahu kepada audience supaya audience tak buat kesilapan untuk beli produk mereka. Itu yang pertama. Yang kedua, kekurangan tu bila mana kita bagi tahu kepada audience, audience kita akan lebih percaya, akan lebih selesa dengan review kita sebab kita tak memuja produk tu melampau. Macam contoh, ada satu produk yang baru dilancarkan dengan harga flagship kononnya, tapi dia punya spesifikasi lagi rendah compare dengan produk yang sebelum ni. Tapi itulah, kita kena puji produk dia gila-gila. Dan bila saya hantar video yang saya buat kepada mereka, saya ada bagi tahu dalam video tu yang video ni disponsor oleh mereka. Saya punya tagline memang macam tu. Saya suka guna perkataan tu. Video ni disponsor oleh siapa? Video ni disponsor oleh siapa? Sebab let's say saya bagi tahu perkara tu kepada audience saya. Yang pertama, audience saya tahu yang video tu disponsor oleh brand sekian. Dan dalam video tu biasanya saya akan cerita kelemahan dia. Which is kalau anda fikir balik, video tu disponsor oleh mereka, saya ada cerita kelemahan dia, of course dia akan hasilkan kepercayaan orang terhadap brand tu lah. Sebab brand tu dia berani ketengahkan dia punya kekurangan. So, macam produk ni, so adalah kekurangan dia dari segi, saya tak boleh cerita dengan lebih detail, tapi ada kekurangan dia. So saya hantar video dekat mereka, mereka suruh betulkan A, B, C. Saya submit sampai 5 video kepada mereka, 5 kali saya kena betulkan dan akhir sekali saya dapat publish lah. Dan habis saja publish benda tu, saya terus bagi tahu kepada mereka yang saya takkan buat review produk mereka lagi sebab saya tak ada kebebasan. As a reviewer, benda ni ialah satu kelemahan yang paling besar. Bila mana kita tak boleh nak bagi tahu kepada audience kita perkara sebenar, itu dah consider sebagai menipu lah kot. Kalau dalam Islam maybe benda tu dah jadi horror, benda tu dah jadi benda yang tidak jelas kan. That's why saya tak berapa minat untuk deal dengan brand-brand smartphone ni lah. But saya tak bagi tahu yang reviewer lain buat jahat ada. Saya just bagi tahu pendapat dan juga pengalaman peribadi saya. Saya dah stop buat brand tu. Kalau saya buat pun maybe saya akan beli produk mereka dan saya akan bagi opinion sebenar saya. Bagi saya itu yang lebih bagus untuk audience saya. Anda perlu tahu apa yang bagus, apa yang tak bagus tentang produk yang saya review. So itu saja pengalaman peribadi saya. Saya tak nak bagi tahu brand apa, tapi kalau anda tilik balik video-video lama saya, anda akan perasan tak banyak sebenarnya video review produk secara comparison yang saya buat, lagi-lagi untuk smartphone, dan anda boleh tahulah video tu memang ada kelemahan. Saya sengaja buat video ni supaya dapat betulkan kesilapan saya pada video yang lepas. Kesilapan tu bukanlah maksudnya salah info tak, tapi sebab saya ada sembunyikan kelemahan produk tu. Produk tu dah, saya rasa sebab dia terlampau banyak produk baru, so dia dah tak dijual lah buat masa sekarang. Dah habis dia punya season. Saya rasa tak ada masalah untuk saya kongsikan perkara ni kepada anda lah. So, itu saja dari saya. Terima kasih kerana menonton. Bereboh. Jumpa lagi.